Asyik FM, radio nomor 1 pilihan masyarakat orang asli di Malaysia, bersiaran setiap hari dari 8 pagi hingga 11 malam. Uniknya, Asyik FM bersiaran dalam 4 dialek utama kat orang asli di semenanjung Malaysia. Semai, Temiah, Jakun dan Temuan. Siaran lagu-lagu terbaik masyarakat orang asli moden, tradisi dan pelbagai juga popular kini.